Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Muhammad Syamil bin Muhammad Sami, selaku Presiden Kelab Amat Intelektual. Nama saya Fatimah binti Muhammad, selaku Pengerusi Safia 2018-2019. Kita bersama-sama dalam satu video khas berkaitan dengan Hari Raya Aidiladha. Jadi video ini kita akan jawab soalan-soalan yang telah ditanyakan kepada Majlis Eksekutif dan Majlis Tertinggi Kelab Amat Intelektual serta Soft Siswi Kai. Pada kali ini kita akan cuba jawab satu persatu soalan yang ditanyakan. Kalau ada soalan yang tidak terjawab, insyaAllah kita akan cuba buat satu video lain. Untuk kerana apa, saya tengok ada banyak soalan tetapi perlukan jawapan yang huraian yang panjang. Jadi soalan yang pertama daripada Nazran. Lembu elok rupa paras, tiba-tiba sehari sebelum raya berlaku kemalangan, patah kaki. Jadi mengikut daripada pandangan daripada ulama menyatakan bahawa jika lembu tersebut telah dinazarkan untuk buat korban, boleh teruskan untuk buat sembelihan korban. Sama juga jika mana kita dah pilih lembu tersebut untuk kita buat korban, maka sah untuk korban tersebut. Saudara Abdul Razak Anamli, soalannya ialah, bolehkah satu bahagian lembu dikongsi oleh beberapa orang? Boleh, kongsi bayan tapi atas satu penama. Kalau satu bahagian tujuh penama, hukumnya tak sahlah. Sebab kalau lembu, kalau kita tahu, lembu ada boleh bagi pada tujuh bahagian. Satu bahagian hanya satu penama. Jadi kalau satu bahagian 10 penama, hukumnya tak sah. Seterusnya adalah daripada Lutfi Nida. Tuntutan berpuasa bagi yang berkorban. Sebenarnya tuntutan berpuasa ni ada hadis daripada Nabi SAW, iaitu pada bulan Zulhijjah ini digalakkan untuk berpuasa. Masuk je bulan Zulhijjah ni memang fadilat berpuasa tu sangat banyak. Tidak kira bagi orang yang mengambil bahagian dalam korban ataupun tidak mengambil bahagian dalam korban. Korban untuk orang yang telah mati, semati. Jawapannya ialah boleh. Kalau ikut sepakat Imam Syafi'i, hukumnya tak sah. Kecuali si mati telah berwasiat. Tapi kalau apa hukum yang sahnya? Kalau kita bawa atasan kita, tapi kita niat untuk si mati, hukumnya sah lah. Dan pahalanya berlipat kali ganda ganti. Sedangkan Rasulullah SAW dulu pernah bersabda bahawa Nabi SAW niat untuk buat korban, dia niatkan untuk dia, seisi keluarganya dan umatnya. Sedangkan umat dia pun ada yang telah meninggal dunia. Faiz Hafizi. Kategori haiwan yang sah untuk korban, haiwan yang paling afdal buat korban. Okey. Jadi haiwan, kategori haiwan yang sah untuk buat korban ni adalah al-an'am, iaitu haiwan ternakan yang terdiri daripada yang pertama unta, yang kedua lembu, yang ketiga kambing, yang keempat biri-biri atau kipas. Jadi haiwan yang paling afdal buat korban. Jadi kalau kita melihat daripada tingkatan dia nak buat korban ni, dia yang pertama unta, yang kedua adalah lembu, yang ketiga adalah kambing. Jadi kalau kita lihat, unta ada tujuh bahagian, lembu ada tujuh bahagian, kambing hanya ada satu bahagian. Jadi setiap bahagian tu satu penama, satu bahagian satu nama. Daripada Syafiqah Salim, katanya, bolehkah seseorang melaksanakan korban bagi orang lain tanpa pengetahuannya? Maksudnya dia buat untuk orang yang orang masih hidup, maksudnya tanpa pengetahuan orang tu lah. Hukumnya ialah sah lah. Di mana dia buat atas nama orang yang hidup tu, maksudnya dia, orang yang hidup tu akan dapat pahala korban, dan orang yang buat tanpa pengetahuan dia tu akan dapat pahala sedekah. Ini jawapan daripada ulama' juga lah. Yazid Aiman, iaitu daging korban bahagi cara macam mana? Okey, daging korban ni kalau kita lihat yang digalakkan untuk kita bagi secara kita boleh ambil untuk diri kita, tetapi yang daripada hadis yang telah disebut oleh Rasulullah adalah bagi kepada fakir miskin keluarga kita yang terdekat. Yang kedua, kita bagi fakir miskin jiran tetangga dan fakir miskin di sekeliling kawasan tempat kita. Jadi itu adalah ibrah daripada korban untuk kita berkongsi rasa nikmat syukur kita terhadap rezeki yang telah diberikan dan pengorbanan kita untuk ibadah korban kita kali ini. Okey, soalan seterusnya ialah daripada saudari Siti Aminah Siti Ismail. Katanya, soalannya ialah apakah perbezaan akikah dengan korban? Kita nak tahu beza dia, kita kena tahu dulu makna dia. Makna korban ni apa?
Kurban ini ialah menyembelih binatang tertentu pada hari raya kurban ataupun hari-hari tasyrik dengan niat untuk mendampingkan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dalil disyariatkan kurban. Firman Allah Subhanahu Wa Taala dalam surah Al-Kawthar ayat 2, Allah berfirman, "Fasalli li rabbika wanhar." Yang bermaksud, dan dirikanlah solat kerana Tuhanmu semata-mata dan sembelihlah kurban kerana syukur. Kerana kita bersyukur. Jadi tanda kita nak bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala, kita lakukan apa yang Allah suruh dan sunnah Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ialah berkurban. Akikah ni maksudnya apa? Menyembelih binatang ternaka yang sah dijadikan akikah seperti lembu, kerbau, kambing dan biri-biri sebagai tanda bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala di atas nikmat kurniaan anak yang baru dilahirkan. Dalil disyariatkan untuk melakukan akikah ialah kita tengok daripada sabda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam yang bermaksud daripada Samurah bin Jundub radhiyallahu anha, katanya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam telah bersabda, setiap anak itu menjadi gadaian sehingga disembelih akikahnya pada hari ketujuh kelahirannya, dicukurkan rambutnya dan diberikan nama. Jadi anak ni perlu diakikahkan lebih awal lah. Hukumnya kita akikahkan pada hari ketujuh kelahirannya. Jadi kalau kita tak mampu macam mana? Dosa ke? Tak dosa. Kita boleh membuat akikahnya selagi mana anak tu belum balik. Kalau anak tu dah balik, dia boleh buat akikah untuk diri dia sendiri. Mana lebih afdal, korban tempat sendiri atau luar negara? Jadi benda ni dia jadi perbahasan panjang. Dekat dengan kita ke dekat luar negara? Sebab kalau kita buat dekat luar negara, dekat dalam negara pun masih lagi ramai yang memerlukan. Tapi kalau kita kena tengok bahawa benda ni mengikut keadaan semasa. Jadi ada dekat luar negara tu yang tak pernah makan daging lembu, kambing dan sebagainya. Bila ada peluang adalah ketika mana hari raya Aidiladha ni. Ada ulama menyatakan yang paling afdal itu adalah yang memberi manfaat kepada umat Islam tu sendiri. Kalau dia daging kambing tu besar, lagi afdal. Sebab apa? Dia banyak isi, lagi banyak boleh bagi dekat orang lain. Macam mana pengurusan sisa-sisa daripada haiwan yang disembelih itu diuruskan? Adakah boleh dibuang ke dalam tong sampah atau perlu pengurusan dengan cara yang tertentu? Okay, jawapannya ialah tulang-tulang atau sisa daging kurban itu perlulah ditanam dalam tanah. Kerana untuk menjaga kesucian tersebut, tulang-tulang dan daging itu menunjukkan pengorbanan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Bagaimana disebutkan dalam surah Al-Hajj ayat 37 yang bermaksud Allah Ta'ala tidak menerima sembelihan dan juga darah, tapi Allah terima itu ialah takwa kamu kepada. Jadi bila dikatakan takwa, tulang dan sisa-sisa haiwan itu perlulah dijaga, perlu kita jaga kehormatan dia dan kita perlulah tanam. Tapi dosa ke kalau kita tak tanam, kita buang? Contoh kita duduk rumah flat yang susah nak cari tanah, kita buang, boleh, tak ada masalah, hukumnya ialah harus. Tapi selagi mana kita yakin bahawa tulang itu tak dimakan oleh haiwan yang lain. Mana elok korban satu ekor lembu, satu nama atau tujuh bahagian? Tujuh nama. Kalau lembu tu lembu sakra. Okey, jadi yang ni macam saya dah jawab tadi. Kalau lembu ni, dia adalah mengikut kepada kemampuan kita. Ada yang mampu untuk beli seekor, dia beli seekor. Jadi ibadah korban ni bukan satu kewajipan, tapi dia menjadi satu sunat muakkad. Jadi bila mana kita mampu, kita beli. Jadi setiap daripada korban ni dia ada bahagian-bahagian dia. Jadi biasanya kebiasaan daripada kita beli seekor lembu, kita bahagi-bahagi dengan saudara mara kita, dengan adik-beradik kita dan sebagainya. Yang seterusnya, Hana Anati Yusuf. Boleh ke bagi upah daging korban pada tukang lapah daging? Okey, jadi benda ni kita dah dengar jawapan ni. Ada ulama-ulama telah berbahas bahawa kita tak boleh bagi upah daging korban tersebut kepada tukang lapah daging. Daging korban, tukang sembelih, bagi upah ke daging. Ulama kata kita boleh bagi, kena bagi upah tetapi bukan daging. Mungkin kita boleh bagi upah melalui duit. Kita bayar dia RM50. Jadi secara kalau kita kata bila mana lah dah lepas sembelih, dah lepas siap pembahagian tu, tu kita bagi daging tersebut, tak boleh. Jadi kita kena bagi wang dan sebagai sagu hati untuk upah dia. Bolehkah nak bersekalikan ibadah korban dengan akikah? Boleh. Jadi ada dah jawapan dia daripada ulama bagi tahu bahawa kita boleh sekalikan ibadah korban dengan akikah sekali.